Emang HP rencana aku makan aku pakai baju kusong lo baga mau buat tas tau. Asal kalah saing dok ke pangarap tuh. Lardo kamu. Eh terakhir saya mau kusku yuk. Ah, kok nih sesuatu ini berarti tak boleh alang nasi ya. Mati mau kusku lo baru kamu sini. Nang gue sama. Eh, Pita, sedih kamu. Sejuk nih sulit. Kamu lihat di mana? Ido, ibu ni mana halik nak keting mesti halik nih. Kau kamu dong. Belga kereta nak. Gimana? Dari Juli tangki nak halik kau kereta fiksion. Anak tu pala apa sih nanti? Eh, ima tong kamu nih Juli Ruli. Semua semua mahu naik hutan, mahu naik hutan, ngolong mengarah tu. Sila mahu naik hutan, dulu sangat sangat nong. Neneng lewat dole. Menurut segera tu. Nap. Step Juli. Oh, sedih dong. Sedih dong. Ibu tuh ada peraturan di hutan. Moloro anak baru tuan ikut permisi doh tuhan betul. Hai ma preman di sana. Di guntur geng ma warnan. Sigaret ni mana? Sigaret di mana? Sigaret tu tiga hari di hutan. Kau turun mur sigaret nan. Basung nih. Itu peraturan di hutan. Kau dia peuli. Kau betul mulai langsung berbubur tu ke tuhan. Tapi sudah hami berani berbubur bawa tu hutan. Jadi maksudmu nak? Tak pernah salam salam mau. Jadi maksudmu nak dang boleh pertandang robe tu hutan.